Galang, galang ah. Go, go, go. Pelan-pelan, pelan-pelan. Jalan je dia. Kian. Kam. Eh, I tunggu you. I dah tak ada momentum. Nak naik. Tak boleh. Itu kalau stop, tak boleh stop lah. Tak boleh, kena kira tangan. Penat, Syul. Nak start balik. Yang ke stop tu pasal telanggar dia. Tak, I telanggar dia tak boleh. Stop, tak boleh. Tak boleh naik dah.
Aku dah stop nak tunggu kakak. Kakak kat belakang. Kita tengok lampu merah ke? Aduh, okay, kita finish. Gelap gila sodo. Tak boleh, tak boleh. Gelap gila. Ada yang go through 5 minit orang kata pusing balik.